Oh, amat dekat tuh. Hai korang, hari ini kita nak pergi cari makanan viral. Let's go, let's go, let's go. Sekejap lagi kita sampai, okay? Ha, tu dia, Stadium Shah Alam. Sekejap je kan dah sampai. Alah, dalam setengah jam je daripada Gombak ni. Tak jauh pun. Dah, jom kita cari parking, okay? Kita nak tengok ramai orang ke tak ramai. Ya Allah, korang tengok ni ramai gila manusia. Dah sampai kan? Nak tak nak kenalah beratur. Jomlah kita beratur dulu. Kita tengok ramai macam kemulia. Later. Okay, sudah-sudah sampai rumah. Sebab tak larat nak buat video, rasa nak pengsan kau beratur 2 jam. Okay, inilah hasil 2 jam. Dan untuk berbuka, korang tengoklah tu, dia punya kacang semua premium tau. Mana dia yang cikai-cikai. So berbalulah untuk harga makanan dan portion dia tu. Banyak korang. Satu portion tu korang boleh makan 2 orang. Memang sedap gila. Okay? Tak puas sebenarnya. Tengoklah gaul nasi pun rasa terliur kan. Kita yang dah makan ni pun terliur tengok gaul nasi sendiri. Okay, jom kita try lem dia. Korang, lem dia lembut gila. Boleh tarik pakai tangan macam tu je. Serius. Tak tipu korang. Makan pula dengan nasi. Memang rasa komplit sangat. Ha, bagi pinang di belah tua. Ghetto. Yang pasti korang memang best gila. Memang sedap. Betul-betul berbaloi. Tengok tu dah licin. Okay, kita tinggal kat Asbah sikit. Jaga Asbah balik masjid dia makan. Love gila. Sedap. Korang kena cuba. Okay. Kalau sanggup beratur boleh je. Okay, tengoklah tu. Dia sampai-sampai dah tinggal tulang dah. Maksudnya apa tu?